is inila aksi yang nak buat saya guys. Tiada emas. Sini. Sini. Nah, sini. Sini. Oi, oi. Ei, ei, nah. Guys. Narik, narik, narik. Jangan masuk ah. Enggak boleh. Nah, lihat tengok kedai guys, kedai barang. Nah. Narik kau, narik. Guys. Lihat tengok lubang guys. Nah, apa itu? Jangan, jangan. Sini, sini. Nah, orang itu. Hei. Sini, sini. Nah. Sini kau. Hei, hei, hei. Hey, hey, hey.